Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM komited memastikan seluruh rakyat di negara ini mempunyai akses kepada internet. Ia termasuk kawasan luar bandar dan pedalaman. Menterinya Gowing Sing Dio berkata usaha itu dibuat supaya tidak ada rakyat yang ketinggalan dalam menerima maklumat yang diberikan selain dapat memudahkan mereka untuk berhubung. Kita kena pastikan bahawa setiap rakyat mempunyai akses kepada internet. Kita tak mahu keadaan di mana satu kalangan rakyat ada akses dan oleh itu mereka ini ada akses kepada maklumat yang lebih, tetapi ada segolongan yang tak ada akses kepada. Kita tidak boleh ada perbezaan sebegitu. Itu adalah sebab atau sebabnya kita ambil pendekatan bahawa internet has to be access for all. Dan ini adalah tumpuan yang kita berikan dalam kementerian saya. Jadi tak kira kita ini dari golongan mana, dari bandar ke daripada luar bandar terpencil, tapi kita kena cari jalan bagaimana kita boleh pastikan bahawa semua mempunyai akses kepada internet. Beliau menghadiri perasmian projek Rumah Digital Anjung Gapam yang disempurnakan Ketua Menteri Melaka Adli Zahari dalam majlis berkenaan turut diadakan majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU antara TM1 dan syarikat Bintas Urus Jutas yang Berhad bagi pelaksanaan rumusan Rumah Digital berkenaan.